you wanna? Okay, sorry. Liu kau ni Liu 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 Liu. Tahu lah. Tadi Kimi cakap tak ingat. Dan tahu ingat tiga kampung. Tapi ada lagi satu kampung lah. Yelah mana? Nak jalan ke Electro. Apa dia? Sini sini. Ada lagi satu kampung. Dia ada tiga kampung kan sini. Ni kot. Eh, hilang. Dia ni lagi macam gila ni. Mana orang ni? Kampung. Orang kampung. Abe clear sini. Ah, kapal mana lagi? Cek. Perkampungan. Kau kena toh. Aku wah. Tian Q Valley tak ada. Tian Q Valley. Jom mau pergi mana tahu. Ah pergi ah. Mana Tian Q Valley? Dekat Liu ah. Bawah kiri.
Tian Kiu Village. Nampaknya banyak. Oh, ada ni. Eh, ada dua ni. Cepat, cepat, cepat. Ada pusing-pusing tu dua. Oh, nampak aku lah. Syul. Tu Rezo punya barang tu. Kau ambil satu, kau ambil satu. Dapat. Dapat. Dah. Kenapa tak? Tiga je. Nama pun dua ekor. Ni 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 ni. Apa? Apa benda ni? Bawah tu dia ada tu. Ada sarjan. Bawah tu ada agent. Mana agent ni? Ini keras ni. Dapat. Good. Ni tempat ni, ini paling keras sekali aku rasa ni. Tak kena. Berapi ni kalau main kat rumput masalah. Masalah? Berapi HP tolak Oh, the chest. Chest. Ada chest. Woo. Precious. Precious. Sini tak banyak lagi ya. Oh, tu ada. Tu. Tu ambil dulu. Pandai dia, dia suruh nak tani. Lepas tu, POM! Sekejap, aku nak marking sekejap. Sebut Tian Ku Village ya. Oh, itu belakang tu ada chest tu. Ni kejap, kejap. Bentar bos. Kota yang dah hancur. Tak, Tian Ku Village ya. Tian Ku Village. Gua kat mana? Ada shrine, tak nak shrine. Kejap. Ada. Tian Ku Village. Mana tempat dia? Tian Ku Village. Aduh. Tian Ku Village. Bukan nak. Dia aku tak boleh ingat lah. Dia boleh jalan-jalan. Tian Ku Village. Face Fresh. I just came up with an awesome new riff.
Precious dah ambil kan? Precious dah ambil. Ni dah ambil. Ah, belakang belak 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 kiri tu ada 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 apa? Belak kiri tu ada ni. Ada Pokemon ni. Pokemon? Bagus lah. Kau dapat? Dapat. Ah, dapat. Okey lah. Sekarang ni ada challenge sini. Challenge, challenge. Challenge, challenge. Challenge atas lah. Tinggi sikit. Okey, challenge jap. Challenge, challenge. Dapat challenge lah. Kita pergi. Mana kau kata? Tu lah, aku ada. Aku ada satu lagi tak silap aku. Kunci, kunci. Eh, mana dia? Dia kat shrine lah. Ah, Ellen. Wah, dekat kota tu ada chest tu. Tak nak ambil. Mana chest? Tu lah dalam tu. Eh, sekejap. Kita tengok kota tu. Kota tu chest. Banyak chest tau. 2, 4, 6, 7, 8. Letih kat ni. Nak banyak-banyak ni. Ada 8. 8 biji. Kota hancur ni. Ni tak payah, pergi-pergi cari dia, pergi farm, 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 farm tu. Pergi ke Dunyu Ruin tu, dekat dia punya statue. Tu biarlah. Sekejap. Worship. Kau AR berapa? Ha? AR berapa? 21 suku. Aku AR 32 dah. Tekan ni terus 32. Chest tu. Soalnya 32 sekarang berapa? 6 baru baru masuk 32 lah. Sekarang aku 32. Aku 31 2000. Aku 32 300. Aku maksudnya beza lebih kurang 4000 lah. Sekejap eh. Sekarang 2000. Dunyu Ruin eh. Dunyu Ruin. Kita dekat mana? Oh, kita kat sini eh. Kita jalan terus. Tak eh. I follow. I follow. Tu ada eh. Tu tak ada chest. Nak cari. Nak, tak payah. Chest tak. Tapi tu biar. Sekarang nak farm tu je. Mana nak farm dia punya kampung. Wang-wang. Nak chest tak apa. Boleh, boleh, boleh farm. Telur nak farm wang tu. Mana dia? Itulah. Nak kena cari lah tu. Kita tak tahu kat mana. Mana lah. Bawah ni macam mana tu? Ha. Ada ke? Kadang-kadang kampung treasure. Oh, banyak chest ni. Tahu. Mana? Treasure order dia? Tak boleh kat treasure order semua okey kat dapat apa insignia tu. Banyak je boleh farm ni, banyak je. Nak kena marking kan ni. Kita kat mana? Dunyu Ruin. Dunyu Ruin. Sekejap eh. Dunyu Ruin. Tadi common chest eh?
Tahu tak boleh tengok. Aku makin je lah. Jalan. Eh. Oh. Apa bunyi macam macam dalam peperangan ni? Tu ada agent. Buat jadi ni kan. Marah berapa kemudian. Nah, kejap. Dia sarjan lah bang. Vamos. Marking, marking lah, marking. Sekejap eh. Ah, ada salah. Ini ada dua chest. Mana satu chest? Kenapa ada satu chest? Dia kena kencing. Atas ke? Oh, iyalah. Atasnya satu chest lagi. Allah. Betul sajen, pergi sajen ah. Mana sajen? King ah kalau map orang. Ha? Tak boleh marking. Tak boleh marking? Tujuh ruin ni aku marking lah. Sarjen. Sarjen banyak. Banyak ni atas tu lagi. Banyak sajen. Go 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 go. Pergi ambil sajen dulu, sajen dulu eh. Ha ah, ni dulu, ni dulu. Pasal ni paling berat sekali. Ni berat nak mati ni. Aku nak makan sikit. Sarjan, sarjan. Makin lagi, sarjan. Eh, belah kanan tu banyak bang. Cakap kau. Kau nak terlalu belah kanan kau tu. Belah tanian. Woo, meriah. Di atas. Depan tu pun sarjan juga. Huh. Memang tempat sarjan dah ni. Eh, kita tengok. Ah, iyalah.